apa yang diandaikan oleh ahli parlimen kawasan Macang tidak betul, sebab dia mengatakan bahawa khazanah nak menjual kepada GIP. Dia punya dakwaan kata, mengapa kita nak jual kepada syarikat GIP? Saya kata kita tak jual. Bukannya kita jual, khazanah tetap akan menguasai pegangan share dalam MHB. And that is the truth. Saya baru tengok kenyataan balas daripada Menteri DA Anthony Loke dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung dengan penjelasan kami berkenaan dengan penjualan saham Labangan Terbang Malaysia kepada syarikat pro-Zionis BlackRock. Kata kedua-dua pimpinan ini, DAP kata ini satu perkara yang mengelirukan, yang salah. Ya, dia kata isunya kerajaan mendapat pegangan lebih banyak. Itu bukan isu je, Anthony Loke. Isunya kenapa kamu jual saham kepada BlackRock yang memiliki GIP yang menguruskan some of the worst airport in the world. Apa relevannya untuk MAHB? Pertama. Yang kedua, kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri dan juga pengurusi khazanah. Apa Yang Amat Berhormat izinkan penjualan saham ini berlaku sedangkan pada tahun 2019 ketika mana Tun Dr. Mahathir merupakan Perdana Menteri ketika itu telah pun menghalang khazanah daripada menjual saham ini kepada BlackRock. Kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim reverse decision ini balik sedangkan Tun Mahathir telah batalkan pada awalnya? Ya, apakah kerana ada desakan daripada DAP? Sebab kalau kita lihat keratan akhbar pada 20 ketika mana DAP masih jadi pembangkang bersama dengan kamu lah, ya, mereka menuntut penjualan saham MAHB ini kepada swasta. Ya, tapi swasta tu siapa dia tak cakap, tapi now kita tahu rupanya nak jual kepada BlackRock. Ya, isu yang kita nak bagi sini bukan nak menghasut seperti mana kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita nak pertahankan maruah negara kita, maruah Datuk Seri sendiri selaku pejuang Palestin yang terkemuka ketika ini. Ya, hanya kerana ada satu dua perkara yang dibuat oleh orang-orang yang tidak sepatutnya buat, akhirnya nama Datuk Seri Anwar Ibrahim, nama Malaysia akhirnya dilihat sebagai hipokrit. Macam hari itu jawapan bodoh daripada Menteri Pertahanan Khalid Nordin. Orang tanya kenapa biarkan syarikat penjualan senjata masuk ke DSA, masuk ke tempat-tempat yang mempamerkan pertahanan kita. Dia jawapan, dia kata, oh, sebabnya kita negara berdagang. Jadi biarlah orang datang, la ilaha illallah, come on. Satu dunia sedang membantai syarikat-syarikat yang jual senjata, membunuh orang Palestin, termasuklah BlackRock, Lockheed Martin, BAE System. Ya, kita bersolidariti, kita melawan mereka menggunakan kuasa ekonomi dan politik sebab kita tak mampu nak lawan ketenteraan. Jadinya solidariti kita amat penting. Janganlah kita bagi alasan yang bagi saya separuh masak, malah tidak fikir panjang. Kalau kata alasan nak berdagang, kata Malaysia negara berdagang, kita berdagang terus dengan Israel atas nama trade. Tapi kita tak buat macam tu, bukan? Kita ada foreign policy. Foreign policy kita mesti consistent at all levels. Bukan sekadar lip service. Depan cakap lain, belakang buat lain. Ini masalahnya. Bila pembangkang tegur, kamu kata kami menghasut. Kamu kata kami mengelirukan. Tapi yang menipu, yang mengelirukan adalah kamu, bukan kami. Dan kami menegur ini, cakaplah terima kasih. Bukan nak menghentam suku-suku hati. Berdasarkan fakta, bukan fitnah. Jadi tolong batalkan penjualan saham MAHB kepada syarikat pro-Zionis. Tidak ada baiknya kepada negara sama sekali. Demi Palestin, demi umat Islam, demi perjuangan manusia sejagat. Save Palestine, hentikan membantu syarikat pro-Zionis.